Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah bersyukur kita kehadap Allah kerana dengan keizinannya dapat kita bersama-sama mengikuti dialog akademik pada malam ini seperti mana tajuk yang dicadangkan oleh Tok Singa dan dipersetujui oleh Ustaz Syihabuddin adab dengan ulama dan mempertahankan bicara Pak Sumit. Terlebih dahulu, izinkan saya memperkenalkan kedua-dua panel pada malam ini yang kita hormati dan yang kita muliakan jemputan kita pada malam ini Tok Singa atau nama sebenarnya Muhammad Fidaus Muhammad Adnan dan al-Fadil Ustaz Syahbudin Ahmad Panel pertama kita Tok Singa merupakan seorang pemilik pusat rawatan Islam dan tradisional 444 di Kedah manakala panel kedua kita Ustaz Syahbudin Ahmad merupakan seorang YouTuber dan graduan dalam bidang syariah daripada Universiti Al Azhar Mesir Sebelum kita meneruskan dialog, izinkan saya, moderator majlis pada malam ini, membaca sedikit mengenai latar belakang dialog format majlis dan objektif yang kita nak capai pada malam ini. Pada 13 Mac yang lepas, Ustaz Syahbudin telah diminta untuk membuat reaction mengenai video berkenaan dengan penyataan yang diberikan oleh, Ust oleh Pak Sumit dalam Facebook beliau Pak Sumit tidak digalak, tidak galakkan orang hafal Al-Quran. Yang diulas oleh Ustaz Syahbudin Ahmad terdapat tiga perkara. Yang pertama, Pak Sumit menyatakan, Pak Sumit menyatakan, siapa yang hafal Al-Quran kemudian lupa akan diazab. Dinyatakan oleh Pak Sumit ini merupakan hadis sahih. Yang kedua, Pak Sumit tidak menggalakkan hafal Al-Quran kerana takut lupa dan yang ketiga dan yang terakhir bilangan ayat al-Quran adalah 6666. Selepas reaction video itu dimuat naik di Facebook, di YouTube channel Ustaz Syahbudin, Tok Singa pada 15 hari bulan telah mengeluarkan kritikan beliau terhadap Ustaz Syahbudin kerana video reaction tersebut seakan mencari salah orang. Alhamdulillah atas persetujuan kedua-dua belah pihak maka dialog pada malam ini berjaya direalisasikan. Baiklah sebelum saya menyerahkan majlis pada panel kita pada malam ini, saya akan terangkan sebentar sedikit mengenai format dialog. Dialog ini adalah antara dua panel iaitu panel yang pertama Tok Singa dan panel yang kedua adalah Ustaz Syabudin Ahmad Dialog ini dibahagikan kepada dua pusingan. Setiap pusingan, panel akan diberi masa selama 10 minit dan 5 minit masa tambahan jika diperlukan. Dialog akan dimulakan oleh panel yang pertama dan setelah masa tamat, panel kedua akan mengambil alih. Seperti mana saya dan sahabat semua harapkan, majlis pada malam ini dipermudahkan dan kita semua dapat beroleh manfaat daripada dialog ilmiah seperti ini. Bagi tidak membuang masa lagi, saya persilakan panel yang pertama kita untuk memulakan sesi dialog dan mengemukakan hujah-hujah yang bertepatan dengan tajuk pada malam ini iaitu adab dengan ulama dan mempertahankan bicara Pak Sumit. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Tok Singa. Assalamualaikum warahmatullahi Alamak, ada juga. Okey, pada tu. semua yang Ah? bagi dekat sikitnya mai. Tak tengah lah. Bukan jelek. Cantuk lihat, tu. Klik or? Niklik ni. كليا كليا بسم الله الرحمن الرحيم الله هو الله نعم يعني لو انت Okey, beres. Okey, jadi insyaAllah pertama sekali saya nak kenalkan diri saya sebuah ringkas dulu. Saya ni bukanlah siapa-siapa, saya bukanlah orang yang mengaji seperti pendek kedua. Saya adalah orang macam orang awam dan juga saya dalam bidang rawatan saya sendiri, rawatan Islam dan tradisional. Jadi insyaAllah hari ni, elok hari ni saya nak mempertahankan Pak Sumit. You no? Know? Al-Arif bila Billah Pak Sumit insyaAllah. Jadi apabila saya melihat video yang telah dikeluarkan orang panggil pada react uh, daripada uh, Syahbudin. Jadi saya rasa kurang bersepuas hati. Ya? Kurang bersepuas hati disebabkan pertama sekali uh, saya rasa uh, pihak panel kedua tidak faham apa yang cuba disampaikan oleh Pak Sumit sebenarnya. Uh, sebabnya Pak Sumit ni pertama sekali dah ada soalan sikit lah. Uh, saya memang biasa berjumpa dengan Pak Sumit dan saya tak tahulah uh, panel kedua biasa jumpa ataupun tidak lagi. No? Uh, untuk pengetahuan Pak Sumit ni orang dia memang dia banyak cakapan dia memang berkias-kias. Jadi di situlah kita kena mengaji lebih dalam lagi dalam apa ini. Dan saya akan terangkan apa yang cuba disampaikan oleh Pak Sumit insya-Allah. Okey, jadi Pak Sumit ada berkatakan dikabarkan dalam hadis sahih, no? dalam video tu dikabarkan hadis sahih, siapa yang hafal satu ayat Quran kemudian dia lupa, ayat itu maka Allah SWT azab dia di hari kiamat. Tidak ada azab lebih dahsyat daripada satu ayat je. Kemudian dia lupa bukan sem bukan semua satu saja daripada 6666 ayat kita lupa satu je di azab di akhir, akhir akhirat di hari kiamat. Jadi insya-Allah dia Pak Sumit menerangkan ni memang ada bersabit dengan hadis-hadis dalam bersabit hadis-hadis dan saya nukilkan ni saya ambil daripada uh, Majlis Mufti uh, Wilayah Persekutuan pada tahun 2018. Okey. Di situ ada terang pasal hadis dan saya rasa Ustaz apa ni Syabudin pun telah memberi penjelasan tentang status hadis tu. Tetapi saya baca dulu lah. Celakalah bagi siapa yang berkata aku lupa uh, ayat Quran sekian-sekian. Bahkan hendaklah dia berkata aku telah dilupakan darinya. Kita salah membaca dan mengerti Al-Quran kerana ia lebih mudah terlepas daripada dada dan ingatan manusia daripada unta terlepas dari talinya. Sahih Bukhari 5032 dan Sahih Muslim 790. Jadi menurut Iman Khatibi Syarbi, uh, Syarbini, Syarbini berdasarkan hadis ini sunat untuk kita menggunakan istilah dilupakan daripada Al-Quran berbanding kita menggunakan istilah terlupa atau melupakan Al-Quran. Jadi maksud Pak Sumit tu lebih kurang di situ. No? Dan ada hadis kedua tidak siapa pun yang membaca Al-Quran kemudian melupakan kecuali ia akan bertemu dengan Allah SWT di dalam keadaan kerdil. Dan, dan, dan hadis, adalah pertikaian tentang hadis ini. Tetapi yang mestinya hadis ni bukan hadis palsu. Mungkin dia hanya lemah. Lemah ini boleh diamalkan. Dan juga yang dikeluarkan oleh mufti hari ini. Dari sini kita dapati hadis-hadis yang memberi ancaman terhadap mereka yang lupa hafazan Quran ini, dipertikaikan kesahihannya oleh sebahagian ulama oleh sebahagian ulama namun demikian terdapat ramai juga para alam ulama yang menggunakan hadis hadis ini sebagai dalil ramai juga yang menggunakan hadis hadis ini sebagai dalil dan menganggapkannya ia sahih di sini ada satu perbezaan khilaf tentang ulama-ulama hadis ada yang mengatakan ia sahih dan ada yang mengatakan dia lemah di sini tapi saya nak balik kepada Pak Sumit Pak Sumit bercakap pada mula tu bukanlah dalam keadaan konteks Pak Sumit nak bersyarah tentang uh, hukum ataupun tentang ilmu hadis. Pak Sumit hanya uh, bercakap seolah-olah Pak Sumit sedang menasihati. Dan saya tak tahu video tu mungkin panjang ataupun tapi diambil sekerat tu saya tak tahu macam mana. Okey. Dan kita tengok situasi Pak Sumit, Pak Sumit hanya bercakap dalam keadaan menasihati. Ha. Jadi di situ Pak Sumit beritahu Allahumma sallallahu alaihi wa sallam kalau kita lupa kita akan diazab dan berbalik pada hadis ni lah. mungkin pak suamit pak sumit ambil ukilan-ukilan daripada ulama-ulama yang mensahihkan hadis ini jadi itu tidak ada masalah sebenarnya. jadi apabila pak suamit mungkin pak suamit pak sumit ambil benar itu dan ia menjadikan satu dalil untuk pak sumit dan di sini pak sumit bukan bercakap jangan baca saya tidak galak dia kata saya tidak galak no. Tak. Saya tidak galakkan. No, saya sendiri tidak galakkan dan saya sendiri tadarus. Saya sendiri tadarus Al-Quran ni macam saya makan, macam kita makan. Di situ kena faham. Ha, ini yang saya nak nak tekankan kepada Syekh yang nak mengatakan Pak Sumit cakap ni kita kena fikir dia lok. Pak Sumit bagi tahu seperti makan. Kita ni manusia, binatang, jin, syaitan, iblis ni semua manusia. Perlukan makanan untuk hidup, asbab untuk hidup Asbab untuk hidup Jadi bila perut lapar Dia akan ingat makan Betul tak? Ha? Dia akan ingat makan Semua orang Tak kira-kira binatang yang tak ada akal fikiran pun Dia lapar, dia akan ingat dia nak makan Jadi Pak Sumit cerita ni Dia, tadarus Quran ni, macam dia makan Macam dia makan tu macam mana? Itulah makanan Seorang mukmin, ha? seorang Islam Menjadikan Al-Quran ni Sebagai makanan harian dia dia bukan kata jangan pi hapai. Tak. Dia kata tidak digalakkan sebab apa? Ada sebab dia. Jadi, contoh. Saya nak bagi tahu. Okey. Bila kita hari-hari jadikan ia seperti makanan kita, maka kita akan ingat, automatik kita akan ingat. Itu yang maksud Pak Sumit. Dan mungkin saya tak faham, mungkin saya tak tahu, pihak panel kedua mungkin tak faham dalam uh, nukilan Pak Sumit. Saya ni orang lemah macam ni pun saya faham. No. Okey, jadi <tuh> yang dikatakan tak digalakkan ni macam mana? Tak digalakkan ni, seorang itu hafaz Quran. Dia penghafal Quran. Dia menghafal ni, dia ada target dia. Dia nak dapat CJ, dia nak habis 30 juz. Jadi bila dia baca Quran, dia baca, baca, dia hafal-hafal, hak -hafal, lama-lama tertinggal, terlupa. Yang ni yang masalah dan juga saya merujuk balik kepada uh, pandangan perbahasan ulama dalam uh, mufti wilayah. Menurut Syekh Zakaria Al-Ansari, haram hukumnya merupakan hafal, haram hukumnya melupakan hafazan al-Quran berdasarkan hadis-hadis yang disebutkan di atas dan menurut Imam al ramli pula ia haram disebabkan kecuaian dan malas dan juga satu solat ha? antara satu salah dosa besar dan banyaklah ahli-ahli ulama Imam Ibn Hajar sendiri pun ha? mengatakan sedemikian ini bukan saya kata ini mufti wilayah kalau nak tanya kena tanya mufti wilayah okay. dan ada juga sebahagian kata tidak berdosa ada sebahagian yang kata uh, benda ni tak ada masalah. Macam Syih, apa, Syihabudin lah, Syihabudin yang anggap benda ni tak ada masalah. Dan benda ni, saya, saya rasa benda ni adalah khilaf antara para alim ulama' dan ini tidak, tidak boleh menjadi satu benda yang boleh kita nak bergaduh dan sampai kita nak mengkritik seorang yang alim ulama' orang kata alim. Orang yang ahli ibadat seperti Pak Sumi, bukan saya kata bukan adik saya kata, bukan orang lain kata. Yang kata Pak Sumit ni adalah ulama-ulama juga daripada Mesir, daripada Yamak yang mengatakan Pak Sumit ni adalah orang soleh. Dan ada sebahagian daripada mereka, mereka mengatakan dia adalah wali. Bukan saya kata. Jadi, tak saya minta maaf, saya minta maaf. Jadi, percakapan Pak Sumit ni telah salah diertikan sebenarnya. Bagi saya. Telah salah diertikan dan menyebabkan bila kita buat satu video macam ni ia mendatangkan lain tidak pada lain ia akan mendatangkan fitnah ini bukan adab seorang yang berilmu walaupun saya bukanlah ilmu yang pandai tak banyak pergi masyarakat tapi ini bukanlah satu adab antara kita dengan orang yang ilmu Okay, saya nak masuk bab 666 tu Okay, mungkin 666 tu, ok dalam dalam video dia ada disebut 66 ni telah dinukirkan oleh ulama-ulama Syiah. Dan saya sendiri ada baca daripada uh, Dr. Yusri Afendi ada mengatakan ada juga kitab-kitab Nusantara yang menceritakan tentang 6666. Dan ini juga adalah isu khilaf. Dan juga ada pendapat ulama-ulama lain yang mengatakan ah, ah, uh, no? Tengok tu Ah, bilangan dia 6236, 6236, ada yang kata berbagai-bagai lah Jadi benda ni tidak tetap Dan ada yang berpegang dengan satu uh, pendapat itu Tak ada masalah kita boleh berlapang Dan pegang lah apa pun Dan saya hari ini saya hendak mengatakan kepada panel kedua Agar jika isu 6666 ni Seeloknya saudara terus berjumpa dengan Pak Sumit Ataupun wakilnya Tanya pada Pak Sumit Atau tak ada kesalahan Di mana Pak Sumit dapat ni Nak tahu bukan kita kritik dengan cara media sosial terbuka ha ni yang mana Pak Sumi yang buat benda yang baik terlalu banyak ha ni kerana satu benda silap ni kita nak membesar-besarkan dan ia akan menyebabkan fitnah kepada Pak Sumi. Ini kita tak setuju. Ini bukan cara dalam adab kita berilmu kita nak menegur seseorang yang lebih alim dan lebih tua daripada kita. Dan ada hadis Nabi suruh kita kita kena hormati orang tua. Ada yang sayangi orang yang muda. Jadi itu saja daripada saya insya-Allah. saya Sekolah pada ni lah. Ngau gak loh? Minat, Okey, Okay, uh, belum habis masa sebenarnya. Okay, masih ada lima puluh lima saat. Uh, tapi tak apa, kita akan teruskan kepada panel Boleh, yang kedua. Biarlah. Uh, kita pergi kepada panel yang kedua iaitu Ustaz Syahabuddin Ahmad. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu anasta wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu mu fala mudilla wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Summa ma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Pertama sekali saya Alhamdulillah syukur sungguh-sungguh dan saya nak ucap terima kasih sungguh kepada Tok Singa ataupun nama lain yang saya hari ni baru tahu. Rupanya Tok Singa ni nama dia Muhammad Firdaus Muhammad Adnan dan saya baru tahu rupanya kita ni sebaya rupanya. Tapi tak Alhamdulillah, Alhamdulillah. Moga-moga dengan pertemuan diskusi seperti ini bang, bahkan menarik bila saya dengar uh, kenyataan daripada Tok Singa tadi menunjukkan bahawa Tok Singa memang study dan alhamdulillah saya rasa Tok Singa layak untuk berdiskusi pada malam ini dan saya tengok tajuk adalah berkaitan tentang adab dengan ulama dan uh, mempertahankan bicara Pak Sumit dan tadi Tok Singa dah sebutkan satu per satu kenyataan itu dan sebenarnya kalau anda tengok video saya sebelum ni saya dah patahkan satu persatu kenyataan itu uh, Cumanya tak apa InsyaAllah dalam sesi kedua nanti Saya akan sebut sekali lagi Berkaitan tentang isu berkenaan satu persatu Sebelum kita nak berkata berkaitan tentang isu adab Sebab tadi Tok Singa sebut Berkaitan tentang isu adab Sebelum kita nak sebut berkaitan isu adab Ataupun kita nak kata orang itu tak beradab Kita mesti tahu dulu Apakah yang disebutkan dengan adab tu Tok? Apakah yang dimaksudkan Adab tu, adakah adab itu adalah kita segan silu menyebutkan kebenaran sehingga orang di sebelah kita tidak kecil hati ataupun adab itu disebabkan dia tua benda yang betul kita tak sebutkan ataupun adab itu adalah akhlak yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi menunjukkan kebenaran agama ini? Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut innama buistu liutammi ma makarimul akhlaq ataupun innama buistu liutammi ma salihal akhlaq iaitu aku dibangkitkan. Nabi kata aku dibangkitkan dengan tujuan untuk menunjukkan akhlak yang paling soleh. Adakah ini adab yang disebutkan? Hadis ni sahih. Hadis yang saya baca tadi adalah hadis sahih riwayat Imam Ahmad dalam kitab Musnad. Kalau kita tengok hadis ni, kita dapat faham bahawa akhlak yang salih, adab yang bagus itu tidak diambil daripada asal orang dulu-dulu, orang tua-tua saja. Demikian juga perbuatan yang orang rasa sangka baik dalam waktu jahiliah dulu belum dianggap sebagai akhlak mulia sebab ada Nabi. Kena rujuk kepada nabi melainkan apa yang telah ditunjukkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dia bukan boleh ikut suka dia kata oh kawan ni tak beradab disebabkan dia cakap dengan cakap seperti itu dia ini tak beradab disebabkan dia mengkritik dengan kritikan itu ataupun dia ni tak beradab kerana dia telah menyebutkan tentang satu kebenaran ia tertegak adab itu tertegak dengan dalil dan nas kerana apa yang diajar dan dididik oleh nabi sallallahu alaihi wasallam barulah oh, dianggap okay. sebagai mulia Al-Imam Az-Zarkashi al rahimahullah. Ini Al-Imam Ahlu Sunnah wal Jamaah tokoh besar di dalam mazhab Asy-Syafi'i. Dia sebut dalam buku dia Bahrul muhid fi Usulil Fiqh. Dia kata wa kadzalika ashabuna qalu innal hasana ma hasanahu syara' wal qabiha ma qabbahahu syara'. Demikianlah ashab kita. Maksud ashab ni kalau kita belajar dalam fiqh mazhab Syafi'i Azhab tu maksud dia tokoh-tokoh dalam mazhab syafi'i. Menyatakan bahawa yang baik itu adalah apa yang agama anggap baik. Dan yang buruk itu adalah apa yang agama anggap buruk. Bukan kita memakai baju kita, memakai pandangan kita semata-mata. Tetapi kita melihat apa yang dipakaikan oleh agama dia dalam hal berkenaan. Sesatu kenyataan yang disebutkan ditimbang atas perkara adakah ia benar menurut agama ataupun tidak. Jadi jelas dekat sini adab ataupun akhlak tidak diambil daripada mana sumber yang lain melainkan diambil daripada sumber Quran dan sunnah. Jadi bila kita nak balik kepada Quran dan sunnah, adakah perbuatan kita, ucapan dan kenyataan kita bersesuaian dengan kenyataan daripada Al-Quran dan Al sunnah supaya akhirnya ia akan menjadi bukti bahawa kita telah menggunakan pakai maksud adab yang sebenar. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah sebut dalam kitab dia Madarijus Salikin. jilid kedua muka surat 362. Dia sebut wal ilmu adab huwa ilmu islah lisan wal khitab wa isabati mawaqi'ihi wa tahsini alfazihi wa siyanati anil khata'i wal khalali wa huwa syu'batun minal adabil am wallahu a'lam. Ilmu adab tu menatang apa? Ilmu adab ialah ilmu memperbaiki ucapan dan tutur bicara, meletakkan, ingat dia sebut, meletakkan ia pada tempatnya yang sesuai dan mengindahkan lafaz serta menjaganya daripada kesalahan ataupun kecelaan. Ia termasuk dalam cabang-cabang adab yang umum. Anda boleh rujuk dalam kitab Madarius Salikin. Maksudnya, adab ini adalah apabila kita menuturkan sesuatu kebenaran tanpa kita hina orang, tanpa kita herdik peribadi dia saya telah menyusun setiap kata-kata saya yang awak tengok dekat video tu. Itu adalah setiap perkataan itu disusun. Sebelum kita buat, kita susun dulu apa kita nak pergi kata. Kemudian bila kita buat video, kita edit dulu bagi orang faham apa yang kita nak sampaikan. Bahkan yang anda dengar hari ini pun juga bukan main cakap saja, bukan main taram saja, Ia adalah susunan kata-kata. Dalam ucapan saya berkaitan dengan isu Pak Sumit saya nak minta tok singa sebutkan, transkripkan, nyatakan di mana kenyataan saya yang menghina Pak Sumit secara peribadi. Di mana yang saya kata dekat dia menjatuhkan peribadi dia secara jelas? Di mana? Buktikan bahawa ia adalah hinaan sehingga kita anggap Pak Sumit telah difitnah. Dan ini bila kita kata hinaan ia bukanlah sesuatu yang benar. Pasti Syihabuddin mengada-adakan. Jadi boleh saman saya dekat mahkamah. Ada buktikan. Sebutkan di mana, minit keberapa dan apakah kenyataan berkenaan. Sebab saya berani mengatakan bahawa ia bukan fitnah, bukan hinaan. Tetapi ia adalah kebenaran yang nyata. Al-Imam Ibn Qayyim al Jauziyah Dia sebut berkaitan tentang adab tu. Dia kata, Al-adabu salah satu anwa'in. Adabun ma'allah wa subhanah adabun ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam wa syari'ihi wa adabun ma'a khuluqihi adab itu dia ada bagi pada tiga adab dengan Allah kita kadang-kadang duk sebut adab dengan wali adab dengan orang ni dengan orang tu tapi kita tak sedar rupanya kita ada adab dengan Allah kemudian adab dengan rasul sallallahu alaihi wasallam bila hampir kata hadis ini datang daripada nabi dan ia sahih juga Sebenarnya kita perlu selidiki. Tapi kita tahu Pak Sumit, saya sentiasa sebut bahawa Pak Sumit, dia saya tak ada masalah peribadi dengan dia. Awak tengok video itu, saya dah sebut berkaitan, saya tak ada masalah peribadi dengan Pak Sumit. Bahkan isteri saya selalu jumpa Pak Sumit waktu sebelum kahwin dengan saya pun. Keluarga isteri saya memang biasa berjumpa dengan Pak Sumit. Bukan, saya tak tahu karakter Pak, Sumit. Karakter Pak Sumit. Saya tahu. Sebab tu saya tidak mengherdik personaliti dia. Kita tak tuju kepada peribadi dia. Kerana peribadi dia sudah maklum bahkan Tok Singa saya dah sebut lagi. Orang ni kata dia baguih, orang tu kata baguih. Takkanlah dengan Syihabudin yang pakai baju atroman apa semua ni. Takkanlah orang nak pergi percaya Syihabudin kata dia tak baguih. Pun kalaulah dimaksudkan dengan tak baguih. Pastinya tidak cukup dengan kata-kata alim ulama' untuk mengatakan bahawa Pak Sumin orang yang salah. Jadi, dalam tiga kategori tu, ulama' termasuk dalam kategori yang mana? Ia termasuk di dalam kategori beradab dengan syariat Allah. Beradab dengan... Apa yang Allah Taala berikan, Allah Taala mensyariatkan untuk kita meletakkan sesuatu pada tempatnya. Maka kita lakukan perkara itu. Allah Taala sebut dalam Quran wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala ta'dilu. Yang dilu, huwa aqrabu littaqwa. Jangan sesekali kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu mendorong kamu tidak melakukan keadilan. Berlaku adil kerana sikap adil itu lebih kepada taqwa. Saya adalah orang yang tak membenci sesama Muslim. Bahkan saya sentiasa mengajak orang bersatu bersama atas kalimah La ilaha illallah. Orang salafi nak duduk sekali dengan Asyairah. Saya berpegang kepada Asyairah. Saya yakin tu Singa pun sama. Kita sama buat Asyairah ni. Kita pegang, kita teguhkan, kita sebarkan Asyairah di bumi Malaysia ini. Tapi dalam masa yang sama, kita tak kafirkan orang, kita tak keluarkan orang, kita tak tak kata Wahabi ni terkeluar daripada Al-Sunnah. Bahkan itulah yang diambil pendapatnya daripada Masyaih Al-Azhar. Kita duduk, kita boleh duduk sekali. Walaupun, ya, ada beberapa titik-titik hitam yang pasti kita tidak akan bertemu dekat situ. Saya tak ada masalah dengan Pak Sumi. Sehingga di dalam video yang viral itu, saya sebutkan, saya sebutkan. Tapi itulah ada tangan-tangan jahat dibuang. Saya kata, saya... Saya ikut kenyataan saya. Saya selalu sebut bahawa Pak Sumit mungkin orang soleh, baik dan sopan. Awak cari kenyataan tu. Kenyataan tu memang ada. Awak pergi rujuk pada pada minit 10, 55 saat. Awak pergi kat situ. Saya sebut dekat situ. Saya selalu sebut bahawa Pak Sumit mungkin orang soleh, baik dan sopan. Tetapi dia bukanlah seorang ulama yang ambil hujah dan pandangannya dalam hal-hal khusus agama. Saya dah sebut yang tu. Saya nak kata bahawa dia bukanlah alim besar sehingga dia tak tersalah pun. Kalau awak boleh takwilkan kenyataan Pak Sumit yang cukup pendek tu, uh, kalau Tok Singa tak tahu yang potong video tu bukan saya ah. Huh? Yang potong video Pak Sumit tu adalah page Pak Sumit sendiri. Saya pun tahu Pak Sumit tak ada kaitan dengan kita. Dia beribadah dah. Dia tak ada kaitan nak tengok Facebook macam kita, nak live Facebook macam kita. Dia buat kerja dia. Tapi ni kerja orang lain tapi bila benda tu tersebar orang pergi tengok ramai pergi tengok viral orang pergi tanya saya saya jawablah sebab benda tu viral kita tak akan pergi cari ni ni nak pergi rumah Pak Sumit pergi cari ah, apa kenyataan Pak Sumit yang salah ha? saya nak rekod saya nak masukkan dalam video ha ah, yang tu baru ni Mama, niat dia jahat niat nak menjatuhkan itu barunya fitnah itu baru takrif fitnah yang betul eh? sebab apa saya sebut berkaitan tentang Pak Pak Sumit begitu sebab saya tak ada masalah dengan Pak Sumit saya tak ada masalah secara peribadi dengan beliau. Saya bahkan tak nak sentuh apa-apa pun berkaitan isu peribadi beliau. Boleh jadi. Boleh jadi, Tok Singa. Boleh jadi. Ya. Dia masuk syurga dulu sebelum kita. Tempatnya lebih tinggi daripada kita. Kita berharap kita berada di tempat yang tinggi. Mungkin dia dan kita berada di tempat yang sama. Kita berharap begitu. Walaupun kita tahu amal kita ni cukup sikit. Tapi tidak salah untuk kita berharap supaya kita buat amal soleh. Seperti mana mungkin Pak Sumit buat amal soleh. Tapi yang kita bahaskan dan isukan bukan isu peribadi Pak Sumit. Tetapi kita bahaskan isu akademik yang Pak Sumit jelas-jelas salah dalam bak berkenaan. Kalau betul Pak Sumit tak salah, kita nak juga dengar apa hujah dia yang kata tak salah. Kalau dengar daripada apa yang uh, apa dia Tok Singa sebut tadi, itu hanyalah kefahaman yang melencong. Tapi saya akan sebut pada sesi kedua nanti. Kalau benar tak salah. Kalau kita kata ambillah kenyataan dua dua situation. Tak salahlah kenyataan Pak Sumit. Nanti tutup habis Mak Tafiz. Sebab dia Mak Tafiz orang hafal Quran. Sagi lupa mampuih berdosa. Lebih baik buka sekolah Tadaru saja. Uh, bukan buka sekolah hafal Quran. Habis kita tak ada kerja nak mengajar hafal Quran. Sebab tu saya sebut dalam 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 minit ke-10, 41 saat. Bahawa kefahaman Pak Sumit dalam bab ini benar-benar teruk. Yang ni orang nak marah saya ni. Dia kata kefahaman Pak Sumit dalam saya kata kefahaman Pak Sumit dalam bab ini benar-benar teruk. Bukan bahkan bukan saya kata Pak Sumit tu teruk. Sebab tu kena dengar betul-betul. Kenyataan itu apa dia? Kita Allah Ta'ala bagi uzunun untuk kita dengar. Yasma'u nabiha. Allah Ta'ala bagi qalbun untuk kita yafqahu nabiha. Takkan tu pun kita tak dapat nak beza. Kita sedang mengkritik kenyataan. Bukan kita menghina peribadi seseorang menghina peribadi bukan kerja dia. Kenyataan Pak Sumit itu salah menurut saya. Mungkin orang lain kata apa dia bak kata Tok Singa, Tok Singa kata tak. Saya kata kenyataan Pak Sumit itu 100% betul ataupun betul lah. Betul. Tak apa, apa masalah sebab tu kita buat diskusi ilmiah. Bahkan Tok Singa masuk, Alhamdulillah bagus. Sepatutnya yang bangkang kenyataan ini bukan saya. Sepatutnya yang bangkang ni guru-guru Mak Tafiq ni. menerima Mak Tafi. Mereka patut bersorak dalam bab ni. Bukan Syabudin. Tapi tak apa. Itulah yang saya nak sebutkan kepada sahabat-sahabat berkaitan tentang isu adab dan sedikit kritikan. Dan saya akan sambung pada uh, apa dia sesi yang kedua. Selepas kita bagi peluang berantuk sehingga insyaAllah. Assalamualaikum. Okey, uh, terima kasih uh, kepada Ustaz Syihabudin. Uh, kita akan pergi kepada pusingan yang kedua. Jadi untuk diingatkan, uh, untuk pusingan yang kedua ni pun sama juga. Uh, Tok Singa diberi masa selama 10 minit dan ada masa tambahan 5 minit uh, sekiranya perlu. Jadi uh, saya persilakan Tok Singa untuk pusingan yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah. Okey, terbaik tu. Uh, saya dah dengar. Pertama kali saya ucapkan terima kasih kepada ah uh, kerana memuji Pak Sumit dan mengetahui bahawasanya Pak Sumit adalah orang soleh. Okey. Dalam adab tadi, saya saya ambil dalam adab, no. Adab kita dengan guru, adab kita dengan orang soleh, adab kita dengan orang tua lebih pada kita, adab kita hatta adab kita dengan orang yang lebih muda pada kita. Itu kita kena terap terapkan. Okey. Contoh saya nak beritahu, ada beberapa hadis kita baca cerita tentang Rasulullah menengok sahabat ni. Bagaimana Rasulullah menegur? Rasulullah ni orang yang boleh saja dia nak arahkan sahabat, boleh saja dia nak beritahu kat sahabat. Ha? dalam isu tentang amil zakat, dia hanya mangkit dalam kutubah, dia hanya bercakap tapi tidak nyatakan siapa-siapa yang berlaku tu. Ha? ini semua cerita-cerita bagaimana adab Nabi sendiri menegur sahabat dia. Ini kan kita ni, macam Syihabuddin kata lah, Syihabuddin dah beritahu tadi, kita tak tahu mana tahu Pak Sumit yang masuk ha, syurga dulu kita pergi duduk neraka dulu. Kita, itu kita pun na'uzubillah bin Azali kita pun tak mau. Ha, jadi itulah kita nak kata adab ni Syahabuddin. Saya minta, saya minta dengan rayuan saya, diri saya ni. Ah ha, yang macam Syahabuddin kata nak tahu saya ni macam mana saya ha, apa ni, mempertahankan ulama. Ini cara saya. Seeloknya, lebih cantik dan adab. Bukan saya seorang yang kritik Syahabuddin. Syekh boleh tengok kata-kata dan saya tak jumpa lagi Mahat Tafiz mana yang tak puas hati dengan ha, Pak Sumit ni. Oh, saya rasa tak ada. Tak tahu lah aku ada, saya tak tahu Allah Alam. Jadi, berapa ramai orang yang hari ni yang merasa tindakan Syekh tu agak terlampau dan melampau. Ada pak-pak yang melampau. Nak bagi saya dengar, nak bagi saya ni ke? Ha, saya ada ada record dah. Saya saya bagi tahu. Saya Allah Subhanahu. Okay, ni dalam ni lah. Tu, saya cukup tak setuju apabila lah, ramai orang dakwa Pak Sumit Wali dengan diceritakan pelbagai perkara-perkara yang pelik. Macam Pak Sumi tahu kita ada hajat waktu masa datang jumpa dia dan sebagainya. Sedangkan itu tidak benar. Bilangan ayat Al-Quran sebenar pun dia tak tahu. Kefahaman tentang hafalan Al-Quran pun dia tak jelas. Itu membuktikan bahawa dia tak Jadi, jadi itu satu percakapan yang saya rasa tidak beradab. Saya rasa kalau saya tanya penuntut pun mereka pun kata tak ada adab tu. Kan? Ha, ha ni kalau saya tanya penuntut lah, mereka pun akan mengadili ni, penuntut sedang mengadili ni. Ha, dan mereka pun akan kata cara percakapan itu kurang adab. Sepatutnya kita ni, kita dah tahu kita ni lemah. Dan saya pun nak tanya kepada Syah Budi, Syah adakah telah dilantik ha, oleh ha, Jabatan Mufti ke Jabatan Alawat Islam ke untuk ha, kritik ustaz-ustaz yang dalam keadaan yang mungkin pandangan Syah Buddin rasa tak betul. kan? Ha, jadi ada ke tu? Kita nak tahu autoriti tu. Ha, dia rasa saya rasa tak ada. Kan dia mana mana jabat jakim ke ataupun apa jabatan agama Islam ke apa mufti ke apa orang kan. Jadi cara yang terbaik sebelum kita nak buat react video-video orang ambil skrat-skrat ni saya elok kita jumpa dengan tuan badan kita tanya tengok betul tak apa ni kalau tak betul kita tengok dan teguran ni perlu cara berhadapan dengan guru dengan macam Pak Sumit ni kita pergi hadapan jumpa dia Pak Su saya nak tahu ngot 666 ayat ni mai mana kok kita ni muda lagi baru 30 lebih kok kita ada lagi ilmu-ilmu yang kita tak belajar lagi bukan kita semua perfect kita semua buat buat benda yang salah dan saya sendiri nak bagi tahu saya tak kata Pak Sumit semua buat benda dia tak ada salah langsung tak hanya Nabi SAW yang maksum yang tak ada dosa langsung lain pada tu sahabat sendiri ada Ha, berlaku ah ha, khilaf antara sahabat ada berlaku ha, pertengkaran daripada sahabat sebab itulah hadis nabi nabi beritahu apa nabi kata ustaz Allah husaib nabi beritahu barang siapa meninggalkan perdebatan sementara dia berada di atas kebatilan kebatilan dah tahu dah terang dia tak betul maka Allah akan bangunkan semua rumah sebuah rumah baginya di pinggiran syurga dan barang siapa yang meninggalkan perdebatan padahal dia berada di atas kebenaran maka Allah juga akan membangunkan sebuah rumah baginya di atas syurga di pinggiran dan di atas syurga jadi dapat dua-dua juga sebab apa Rasulullah cakap macam ni ha, sebab apa? sebab Rasulullah nak kita ni jauhi daripada pergaduhan yang boleh menatangkan fitnah daripada video Syahabudin tu berapa banyak orang fitnah Pak Sumit walaupun uh, mit, apa? apa? Saya Budin kata saya menafikan, saya bercakap uh, dok, saya bercakap yang saya tengok. Itu saya kata kurang adab. Bila kurang adab ni jadilah fitnah-fitnah yang akan berlaku. Seeloknya kita nak nak menegur orang. Eh jumpa tu eh. Ah, ni saya rasa benar ni tak betul ustaz. kalau ustaz tu tak mau dengar tu, okey tak apa Cak lah. buatlah nak buat video apa, apa pun. Kalau nak buat react sekali pun contoh nak bagi tahu kata tentang Quran ni bukan 6,666 boleh saja buat. Ada ha, dapat ilmu lagi baik tanpa kita petik nama seorang tu dan orang hari ni boleh berfikir yang mana betul yang mana tak betul ha. tentang kalau hadis yang Pak Sumit bawa tak betul ni kita boleh perbetulkan tanpa kita memetik nama orang itu baru adab yang betulnya kecuali lah dia terang-terangan buat benda yang mungkar dan syirik menyembah lain pada Allah ajak orang menyembah lain pada Allah itu kita kena bangkit tentang bukan setakat masalah furuk kecil-kecil ni kita nak panggil kita nak buat riak nak nak boomkan kita punya Facebook ha, sampai benda tu boleh menjadi satu aib ha, menjadi aib kita kepada kita seorang kita sama Islam hari ni ha, musuh terlalu banyak hari ni kita duduk bergaduh sama kita tak habis dan saya berani yakin lah tuan-tuan yang berhormati Allah dan juga Syahbudin, Syahbudin akan mempertahankan hak Syahbudin dan saya juga akan mempertahankan hak saya dan kalau kita berdebat 40 jam hari ni pun sekali pun tak akan dapat jalan penyelesaian yang akan dapat hanyalah sama-sama mempertahankan setuju ataupun tidak kerana apa? kita ada pandangan kita. Kita boleh bersama. Betul. Saya setuju dengan Syahabudin kata kita boleh bersama dalam ha, berapa bab dan mungkin kita tidak bersama. Bagus. Bagus. Saya setuju. Saya, saya, saya puji lah Syahabudin. Haa itu satu pandangan yang meluas. dan juga kita juga kena ambil pandangan yang luas. Haa dalam kaedah orang nak menerima pandangan-pandangan ulama' ha, yang mana selain daripada kita ha, pegang. Jadi itu saya rasa ha, kita perlu teruskan lah insyaAllah. No? Jadi Allah SWT, saya nak teruk pasal apa ni. Nah, jadi saya dah beritahu dah bukti macam mana. Kan? Jadi saya haraplah lepas ni Syahuddin. Saya pun tak, saya bukan orang ahli berdebat, berdialog ataupun dan sebagainya. Saya hanya perawat. Nah, perawat Islam dan tradisional ni. Jadi saya tak, memang saya bukan bilang saya. Saya kena mengakui. sebab tu saya beritahu walaupun dah Syahuddin panggil. Saya, saya ra'i lah, saya ra'i. Ha, saya ra'i sebab apa saya ra'i? Sebab saya pun nak cuba lah juga. Cuma saya tak ada ilmu banyak. Cuma saya lebih, ha, lebih orang kata lebih kita tawaduk sikit dalam kita nak menyampaikan sesuatu. Kita nak ha, walaupun kadang-kadang saya, saya cerita tu lah. Ha, ada yang Mazhar, Dr. Mazhar cakap ada yang saya setuju dan ada yang saya tak setuju. Tapi saya tak boleh kritik, tak boleh buat react dengan dia. Sebab apa saya fikir, semua orang ni ada silap dia dan kadang kesilapan tu bukanlah kita sebagai satu batu loncatan kita nak kampuk dia dengan kepala batu. Dan ada cara, ada ada kaedah, ada biarlah orang ahli dia, ahli dia bersama-sama ahli dia berbincang tengok. Oh kalau kita nak bincang adab ilmu ni, orang dulu tak buat macam ni. Nak beritahu Syahbudin, dulu kalau keluar sesuatu benda para alim ulama akan panggil akan berbahas sama mereka. Bila berbahas sama mereka, di situlah akan keluarnya hukum boleh ataupun tidak. Bukan kita ni buat video pang pun pang, kena-kena. Ha, lepas tu kita ha, kita kata kita tak hina lah. Kita tak ni lah. Ha, jadi saya rasa itu tak fair lah saya rasa. Ha, saya rasa tak fair. Dan saya pun tak mahu nak cakap banyak lah Syahabuddin. Ha, kalau Syahabuddin nak mempertahankan hak-hak Syahabuddin pun si, saya, tahu lah. Sekejap lagi Syahabuddin akan kata, oh, saya akan ambil dalil ni, saya berpegang ni. Silakan. Dan saya berpegang macam mana Pak Sumit. Silakan untuk saya. Berlapang dada kan ini bagus daripada kita bergaduh. Kalau kita duk buat perangai macam ni, cara kita macam ni, umat Islam hari ni akan berpecah yang mana tak faham agama, lagi lah pening pula, lagi lah gelong. Sebab apa saya kata aku tu, kita sendiri duk bercakaran semua kita. Sepatutnya kita ada muzakarah tu tutup sama semua kita. Itulah daripada saya, saya pun tak mau nak banyak-banyak, uh, uh, saya pun minta maaf dah. dah. minta maaf mungkin terkata salah kata ke kasar bahasa ke insyaAllah. Itu saja. Okey, uh, terima kasih kepada Tok Singa. Okey, uh, macam tadi juga ada 50 50 saat. puluh saat. Tok Singa memang tak nak teruskan lagi kan untuk 5 minit tu? Uh, insya-Allah tak ada apa apa saya. Tidak. Okey. Uh, saya persilakan uh, kepada uh, Ustaz uh, Syabudin untuk buat penutupan. Okey, uh, untuk uh, pusingan yang kedua ini. So, Silakan Ustaz Syafuddin Baik, terima kasih banyak Bismillahirrahmanirrahim Semua mabak Saya pu hatilah bila dengar Tok Singa sebut macam tu Saya rasa saya duk dengar dekat Facebook tu Orang kata tak payah debat dengan Tok Singa Ataupun tak payah debate dengan Tok Singa Tak ada apa, kosong Tapi saya kata tak macam tu Saya ingin nak, nak berdebat juga Saya kata bukan nak debat lah Kita nak dialog Sebab tu kita tak sebut debat Kita sebut dialog Sebab tu tak ada menang, tak ada kalah dekat sini dan saya sangat bersyukur kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala temukan kita dekat sini walaupun tak offline lah. Nanti insyaAllah saya pergi dekat apa bidung insyaAllah. Tapi cuma Alhamdulillah Allah Ta'ala berikan satu pertemuan yang bagus dengan kenyataan kenyataan yang cukup bernas dan cukup terbuka daripada Tuk Singa. Saya tahu sebab tu saya bila saya buat video, video reaction antara kesan kita adalah orang akan memberikan reaction semula. Itulah kesan daripada video reaction. Dan akhirnya dia akan membawa kepada pandangan-pandangan yang berbeza. Yang membawa kepada lebih senang orang tau. <laughs> yang tu kita kata uh, apa dia projek memandaikan umat dengan ilmu tu. Ha, ada orang kata tu oh, kita ni bodoh je. Ya. Kita tak tahu apa orang rendah saja. Tak kita tengok tu Singa bukan mengaji tinggi macam saya. Tapi boleh sebut macam tu kira okey. Bukan kira okey. Bagus lah tu. Itu bagus. Cuma apa yang apa yang kita setuju kita kata setuju. Dr Yusuf Alaqardhi sebut berkaitan tentang isu ni, nata'awanu fi makhthalafna fi, atau nata'awanu fi mattafaqna fi wa nata'adharu fi fi. Kita saling bantu membantu di antara satu sama lain dalam perkara yang kita sepakat. Tapi kita berbeza ataupun kita berikan keuzuran excuse pada perkara yang kita tak kita tak sepakat. Antara isu yang kita tak sepakat dekat uh, perbincangan kita pada hari ni adalah berkaitan tentang video reaction tadi adalah menghina ataupun menjatuhkan kredibiliti maruah Tok Pak Sumit. Saya tak berpandangan seperti itu. Saya tidak menganggap ia seperti itu. Saya mengkritik berkaitan tentang hadis itu memang tak sah eh. Ubuh macam mana pun dia memang tak sah Sebab tu saya uh, saya just sebut saja mungkin Tok Singa mungkin ada kefahaman dia. Bila kita pergi rujuk dekat website mufti wilayah tu kita baca perhabis daripada awal sehingga habis dan yang dia sebut berkaitan tentang uh, hadis itu sahih bukanlah pada hadis itu yang sahih sebab tu dia tak berani bawa sanad memang memang tak ada sanad yang sahih berkaitan tentang hal tu tapi cumanya mungkin amalan tapi kita tak bincang berkaitan tentang uh, apa dia lupa lupa tu berdosa ataupun tak sebab tu kalau anda tengok video saya saya tak tekankan isu tu tak tekankan isu lupa ataupun tak bahkan anda boleh transkrip video saya saya menyatakan berkaitan tentang isu lupa, berdosa ataupun tidak khilaf ulama dalam hal berkenaan. Tetapi isu kita yang duk kata pasal apa buat video react ni? Pasal apa? Sebab benda tu tersebar. Bila benda tersebar secara meluah, kita tak bayar, kita tiada keperluan kita pi jumpa orang itu seorang-seorang pi tanya dia tentang hal tu. Sebab yang viral itu bukanlah keseluruhan kenyataan. Yang viral itu adalah part by part yang orang jadi confused part by part. Dan benda viral, Tok Singa punya benda viral pun banyak. Benda viral tu bukan baru viral. Kadang dulu, dua, dua tahun lepas, tiga tahun lepas, empat tahun lepas. Viral benda yang sama. Jadi kita ambil video tu, kita jelaskan dalam algoritm uh, YouTube ini Tok Singa. Bagaimana saya berdakwah dalam dunia YouTube. Yang ni moga-moga Allah Ta'ala doa, moga-moga minta doa. Tok Singa moga Allah Ta'ala bagi ia sebagai satu ganjaran yang yang baik. Bila ada satu video salah faham. Ada satu video salah faham, kita berikan kritikan terhadap video itu dengan kita menjaga disiplin. Disiplin ilmu dekat situ. Saya tak nafikan jika saya pun boleh jadi tergelincir seperti mana orang lain, kalau benar khata'un wa khairul khata'in atawabun, setiap anak Adam melakukan kesilapan dan orang yang terbaik adalah orang yang bertaubat. Tetapi kita berusaha mengikut disiplin-disiplinnya. Sehingga kalau orang pergi carilah berkaitan tentang isu tak digalakkan menghafal Al-Quran. Orang jumpa lah video Syahbuddin yang menjelaskan berkaitan tentang hal berkenaan. Moga-moga itu juga memberi bantuan kepada kenyataan Pak Sumit. Kenyataan Pak Sumit memang tak masukkan dekat situ ke ataupun sebagainya apa ataupun dia silap faham ataupun sebagainya itu bukan kerja kita. Kita nak pi takwil maksud dia macam ni maksud dia tu tak perlu banyak dalam bab ni sebab Beliau adalah seorang yang salih. Dia Macam saya sebut, dia adalah orang yang salih. Pun begitu, dia bukanlah orang yang dijadikan rujukan khusus dalam bak agama. Sebab tu saya sebut, khusus dalam bak agama. Han tak tahu salat nak pergi tanya, Pak Sumit. Bacaan tajwid macam mana salah, pergi tanya Pak Sumit. Hukum-hukum fiqah tanya Pak Sumit. Tak, orang tak tanya Pak Sumit batu. Dia yang tarikat tanya dia. Sebab dia memang yang tu bahagian dia. Dia bukan bahagian tu. Yang tu kita pergi Ustaz Wadi, kita pergi Ustaz-Ustaz yang lain. Jadi begitu macam macam isu uh, apa dia takwilan seperti makan dan sebagainya kita tak angkat isu tu tapi mungkin bagus apabila uh, apa dia Tok Singa angkat isu tu dengan tujuan untuk nak bagi tahu ada takwilan hal berkenaan sangat-sangat menarik bab 666 juga uh, tu uh, tak apalah yang tu saya ingat Tok Singa pun dah faham sebenarnya apa yang isu dia sebab saya nak bagi tahu jelas saja 666 bukan ayat Al-Quran. Betapa ramai orang hari ini percaya bahawa 666 adalah bilangan ayat Al-Quran. Betapa ramai. Tetapi apa yang dimaksudkan oleh ulama' kemudian. Apa yang disebutkan oleh Wahbah Az-Zuhaili. Tak cara, tak payah cari apa dia ulama'-ulama kita pun tak apa. Ulama'-ulama dunia, Madhak Syafi'i, Asyairah pun sebut berkaitan tentang hal berkenaan. Isu 666. Tapi apa yang dia sebut? Dia bukan sebut berkaitan tentang bilangan ayat. Bilangan ayat bukan 666. Tetapi pembahagian-pembahagian itu. Pembahagian-pembahagian itu pula perlu diteliti semula oleh ahli akademik pada hari ini sehingga perkara itu menjadi isu akademik yang sebenar. Kemudian Tok Singa sebut berkaitan tentang jumpa dulu bau kritik sehingga akan mengakibatkan fitnah kepada ahli. Sahabat-sahabat Ramai orang bahkan Tok Singa uh, apa dia uh, uh, update isu sebelum ni pun dia pun tak jumpa saya pun. Orang yang mengkritik saya pun tak jumpa saya pun. Semua orang yang mengkritik saya tidak jumpa dengan saya. Macam mana awak nak letak saya ke depan jumpa dengan orang tu? Disebabkan nak mengkritik. Awak telah menggunakan falasi kaedah dalam waktu tu. Sebab tu saya sebut tadi pada peringkat awal. Kita kena lihat isu ni. Kita bukan mengkritik peribadi. Awak boleh pergi kata kat Syahbudin. Hentam Syahbudin. Jika Syahbudin menghentam peribadi. Ingat. Ingat betul-betul. Saya bagi amanah semua. Anda boleh hentam Syahbudin. Jika Syahbudin menghentam peribadi. Tetapi dia bukanlah menghentam peribadi. Tetapi yang kita yang kita isukan, kita berikan kritikan adalah pada isu kenyataan sahaja. Ah, yang tu kita nak bawa tu. Lepas tu, Tok Singa tadi tanya, adakah saya dilantik? Ha, Tok Singa, bila kita nak sebut tentang kebenaran, Tok Singa pun sebut. Tok Singa pun sebut, adakah Tok Singa dilantik oleh siapa-siapa? Cuba beritahu, kukuk ada fatwa daripada majlis ulama-ulama Facebook melantik Tok Singa dalam, tak tak. Kita menyebutkan tentang kebenaran. Wakul ja'al haq. Biasakan amalan tu kan wa quljal haqq wazahqal batil inal batila kana zahqa bila datang kebenaran maka terhapusnya kebatilan kebatilan itu perlu dihapus Abu Bakar As-Siddiq dia sebut ayyaku sudin wa ana hayyun adakah agama ini akan berkurangan sedangkan aku masih hidup sebab tu kita bagikan video reaction itu bukan tujuan kita nak kritik orang tu kita nak tujuan kita adalah untuk orang faham kenyataan itu lebih tepat Bahkan mungkin kita kata tepat tu pada kita Macam Tok Singa sebut tadi ya. Pada kita Pada kita yang tepat pada kita Mungkin orang lain ada kefahaman yang berbeza Silakan Buat video reaction Bahkan saya tengok ada 2-3 orang dah mula buat video reaction uh, Yang uh, mengkritik Syihabudin Bagus Bahkan nak kritik berkaitan baris Syihabudin yang selalu Tersilap itu Silakan Itu bagus kerana itu membawa kepada projek Memandaikan umat dengan ilmu Memandaikan umat dengan ilmu Nah, tapi cuma kita nak habak sikit lah. Orang ilmu ni, dia bukan sekadar duduk bila ada satu isu, mereka bincang sama-sama. Yang tu disebut sebagai, hari ni kita sebut majlis fatwa lah. Kan? Dia sebut uh, apa dia, apa dia al-ijtima'i. Tapi tak semestinya begitu. Kritikan kepada seseorang, kritikan kepada tokoh, kritikan kepada kenyataan biasa anda jumpa di dalam kitab-kitab para ulama'. Yang ni benda biasa lah. Tapi saya tak tak, tak ada isu berkaitan Tok dalam bab tu. Sebab Tok bukan biasa bab tu. Kalau saya sebut kenyataan tu memang saya kena kena kapur sungguh lah. Sebab dalam kitab-kitab para ulama mengkritik bahkan kadang-kadang menghentam Al-Imam uh, Malik bin Anas sebut kepada Ibn Ishaq Dajjalun. Tu dia ambil tak tu. Dajjal kalau orang tahu kita Kita sebut Dajjal. Dia bukan Dajjal lah tapi orang utara faham elok dejer ni kan tapi kita faham kita bawa balik kita boleh tengok balik kenapa dia sebut hal berkenaan sehingga para ulama keluarkan kenyataan kalamul aqran yutwa wala yurwa kata-kata orang yang berselisih tidak diikat uh, diikat tetapi tidak diruayatkan. benda-benda seperti itu akhirnya ia membawa kepada kefahaman semua kita nak balik kepada Tuhan dan kita semua nak mempertahankan apa yang dibawa daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya terima kasih banyak atas kehadiran Tok Singa. Saya rasa kena buat lagi nanti insya-Allah. Kalau ada isu-isu macam ni kita boleh bahas. Tak ada masalah. Allahu taala alam. Fadhal, fadhali. Okey, ada 19 saat. Uh, mari Ustaz, dia double suara saya. Okey, um, Alhamdulillah, berakhir sudah kita ya, punya sesi dialog pada malam ini uh, iaitu dialog uh, akademik di antara Ustaz Syahabudin dengan uh, Tuk Singa. Moga mendapat manfaat daripada perkongsian antara kedua-dua dua panel kita pada malam ini. Uh, dan uh, semoga program seperti ini dapat kita perbanyakkan selepas ini dan untuk Ustaz Syahbudin ada apa-apa perkara yang ingin dilakukan sebagai uh, diperkatakan sebagai penutup bagi acara ini Tidak ada okey uh, untuk untuk singa ada apa-apa yang ya, ingin diperkatakan sebelum kita menutup uh, dialog kita pada malam ini InsyaAllah ada sikit lah. Uh, jadi saya harap saya pun ucap terima kasih kepada Syihabudin dan juga moderator sekali terima kasih lah. Jadi kepada semua penonton-penonton hari ini saya ucap terima kasih dan Alhamdulillah kita berdialog dengan keadaan tenang dan jiwa senang lah orang kata insyaAllah. Kan? Jadi itulah saya harap lah budaya-budaya seperti ini kita kurangkan sikit nah, sebab kritik-kritikan ni kadang-kadang bila masuk dalam media sosial ni saya harap ramai orang senangnya tak faham bila tak faham ni, dia akan jadi membabi buta. Bila membabi buta ni, akan keluarlah fitnah-fitnah yang banyak macam Kan? Sepatutnya, kita bukan buat macam ni. Kita teruskan dengan dakwah kita. Terangkan yang mana betul atau tidak. Bukan dengan kita mengait-ngaitkan nama-nama yang tertentu. Kan? Macam tadi Syahbudin kata, kata apa? Kata uh, saya? saya pun komen Syahbudin. Kan? Tak tak pergi tanya Syahbudin. Ya, sebab kita lewa semua. Lah. Kalau kita lewa tak semua, kita tak berdialog dua macam ni. Ha, tapi kita nak nak pi terang dekat tok, -tok guru ni, ha, kita level tak sama orang lewa. Oh, jadi bila tak sama orang ni kita kena ada adab lagi lah. No, jadi insyaAllah itu saya daripada saya, saya pun ucap terima kasih insyaAllah saya jemput. Ha, apa ni Allah SWT, Syihabuddin datanglah melawatlah ke pusat rawatan kalau kuk, kuk ada jin saya nak buang. <laughs> lawak ayo lah, lawak, insyaallah kita boleh, <laughs> kita boleh jadi sahabat jadi kawan lah insyaallah tak ada masalah insyaallah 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 baik. Sikit sikit tu. Sikit tu tu. Sikit sikit tu. Bereh. Tak kira orang kata bidah ada orang tau. <laughs> bidah. Bidah, bidah. <laughs> beres, beres, okay. beres. baik, okay. baik. Terima kasih nak. Okay, saya sudahi dengan wabilahi taufiq walhidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.